Pimpinan Masjid Mujahidin, pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, malah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. InsyaAllah pada malam ini kita berhimpun sama-sama kita mengimbau kembali tabir sirah perjuangan Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga jilid Quran dan mengambil ibrah, mengambil pengajaran dalam sekalian dengan isu umat Islam yang berlaku pada masa kini. Saya kebetulan jadi free benda tuan-tuan sekalian, patut ilmu yang ada tuan-tuan sekalian. Flotilla 2 dia tangguh tuan-tuan sekalian, nak naik kapal. Tangguh daripada 10 Januari kepada 3 Februari tuan-tuan sekalian. Masih dengan beberapa perancangan, contohnya pertama pilihan juga kerajaan Myanmar untuk kita masuk ke situway tuan-tuan sekalian, lepaskan barang pada gudang senjata, gudang tentera tuan-tuan sekalian. Dan pengalaman tahun 2012 tuan-tuan, hanya 25% sampai kepada umat Islam. Selebihnya la salam wala kalam wala email wala sms ghaibul ghuyub tuan-tuan sekalian. Jadi yang kedua tuan-tuan, kita bagi teknaf di Bangladesh dan terus sampaikan kepada pelarian umat Islam yang puluhan ribu di sana tuan-tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat, alhamdulillah, apapun kita bersama-sama pada malam ini kita imbau kembali tabir sirah perjuangan dan tema yang dipilih ni ahzab tuan-tuan sekalian. Mesti penting yang kita setiap kali sambut raya kita akan memperingati ahzab. Kita laung bersama-sama dengan imam kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa nasara abdah wa azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita memperingati perang ahzab tanpa jemu. Mengapa tak sekali-sekala ibu-ibu ya, kita tukar sekali ke bulan ni Ustaz Rasli, bulan 6 kita tukar ke ingat perang Badar, Yaumul Furqan, raya haji pula tuan-tuan, perang Uhud tahun depan, perang Zaturiqah, Bir Ma'unah, Yam Ar-Rajib, perang Tabuk, perang Muqtah, perang Hunain, perang Taif, perang Balqah, perang Yamamah, perang Al-Qadisiyah, perang Yarmuk, puluhan perang lagi. Mengapa kita sentiasa memperingati peperangan Ahzab, Ghazwah Ahzab ni tuan-tuan? Dan pada kerana Islam dan orang-orang beriman akan terus dikepung oleh Ahzab. Dengan arti kata kumpulan musuh yang bergabung, yang bersatu di sepanjang zaman tuan-tuan sekalian. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan taklifan kepada kita, al-jihadu madin ila yaumil qiyamah, jihad, perjuangan itu berterusan sehingga hari kiamat. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, dulu saya pernah sebut sekali rasa atas mimbar khutbah berkata perang Ahzab. Kita buat sedikit ulangan dengan melihat ibrah ataupun pengajaran pada malam ini. Peristiwa perang Ahzab berlangsung tuan-tuan sekalian akibat daripada kelompok Yahudi Bani An-Nadir, mereka yang sebagai pemicu atau dalang utama kepada berlangsungnya pertemuan besar di tuan-tuan sekalian. Yahudi Bani An-Nadir pula tuan-tuan, dalam Al-Quran tuan-tuan baca surah Al-Hasyar. Al-Hasyar maksudnya pengusiran, iaitu di bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah Allah turunkan surah Al-Hasyar ni tuan-tuan. Allah merakamkan kisah daripada surah Al-Hasyar tentang Nabi Halau Yahudi Bani An-Nadir keluar daripada Madinah. Rabiul Akhir bulan kita sekarang lah tuan-tuan. Ada sebahagian pandangan ulama sudah kata bulan Rabiul Awal tahun 4 Hijrah tanda sekalian, di mana Yahudi Bani An-Nadir dipimpin oleh Huyay bin Akhtab. Huyay bin Akhtab cadang kepada pemuda-pemuda Yahudi usung satu batu besar, naik atas bumbung bangunan, tunggu Nabi Muhammad lalu, tolak batu biar jatuh hempak kena kepala Nabi kita yang mulia. Allah Subhanahu Wa Taala tidak membenarkan perancangan jahat Yahudi Bani An-Nadir. Wallahu ya'simuka minan nas, dan Allah akan memelihara kamu daripada gangguan manusia. Yahudi Bani An-Nadir dihalau keluar daripada Madinah tapi mereka degil. Yahudi bangsa yang keras kepala, degil tuan-tuan sekalian. Orang pantai timur kata babi, bukan babi.
Babil tambah L. Babil ni dekah kepala tuan sekalian. Degil. Ni bahasa Yahudi. Sampailah sekarang sampai bila-bila tuan sekalian. Tengok zaman kita mereka langgar Convention Geneva. Zaman kita mereka langgar protokol keselamatan. Protokol Majlis Keselamatan PBB. Mereka tak boleh tuan-tuan. Mereka tak boleh tengok yang 14 bulan Muharram. Bukan ada kejahatan-kejahatan pun ni. Ada kan perjanjian dengan kerajaan Hamas. Mereka langgar. Bulan Muharram 30 kali. 30 kali serangan tuan-tuan sekalian. Saya forum dengan Dr. Abu Aish Ahmad An-Najjar wakil Palestin. Dia tunjuk gambar-gambar gadget. 30 kali serangan. Dia kata kamu tak boleh dah. Bukan tak boleh share. Tak ada maklumat. Tak ada maklumat tuan-tuan sekalian. Dan kita dah tengok pada benda isu atau isu yang besar yang sudah terbakar ni tuan, isu Halab, Aleppo, Syria tuan-tuan sekalian. Atau Rohia, Myanmar tuan-tuan sekalian. Dahsyat tuan-tuan sekalian. Rupanya Palestin Gaza 30 kali serangan bulan Muharram bawah ni. Mengapa bulan Muharram sentiasa berkubang darah? Sebab Yahudi mereka commemorate, mereka memperingati kekalahan moyang mereka perang Khaybar bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Di mana perang Islam mencapai kemenangan. 83 Yahudi berjaya dibunuh termasuk Huyay bin Akhtab, yang ini pemimpin Yahudi Bani An-Nadir. Tuan-tuan, 30 kali serangan. Sekali yang keluar berita antarabangsa. Mengapa? Hak sekali ni mati pilot Israel, pilot Yahudi mati. Dia masuk dengan F-16 dari Fatah Jet berdiri Gaza, patah balik tuan-tuan. Berdiri Al-Qassam, kala ke bawah baca ayat Quran. Nak berdiri tu baca ayat Quran tuan-tuan. Dan Al-Quran ni mukjizat. Mukjizat tuan-tuan sekalian. Dengan nama lain kita panggil Al-Quran, Al-Huda, Al-Bayan, Al-Nur, Al-Tibyan, Al-Tanzil, Al-Kitab, Al-Shifa, Al-Zikr tuan-tuan sekalian. Jadi nak tembok tu baca suratul Anfal ayat 17. Ayat ni Allah turun masa perang Badar 17 Ramadhan tahun 2 Hijrah. Baca wama ramaita id ramaita walakinallaha rama, dan bukan kamu yang memanah. Apabila kamu memanah tetapi Allah lah yang memanah kamu. Tembok jatuh tanah sekalian. Mati pilot Yahudi. Mati tu jadi berita dunia tuan-tuan. Apa maknanya tuan-tuan? Nampak tak maknanya? Darah umat Islam tak ada nilai. 30 kali kena bom, tak ada nilai tuan sekalian. Sama ni Myanmar, sama tuan-tuan sekalian. Sama. Saya tengok itu rakam video klip dalam Facebook, dia ambil daripada sebutan CNN. Temu ramah Aung San Suu Kyi tuan-tuan sekalian. Isu Myanmar. Dia kata accelerated case, accelerated case, kita pencil tuan sekalian. Allahu Akbar. Mati puluh ribu, kita pencil lagi. Accelerated case lagi tuan-tuan sekalian. Inilah gambar darah umat Islam di akhir zaman. Yahudi seorang jadi berita dunia tuan-tuan. Yang kedua, rangkaian berita Yahudi dikuasai oleh Zaini oleh Yahudi. AP, AFP, Reuters, Sky Fox, Sky News, CNN, BBC Yahudi belaka tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian inilah nasib umat Islam. Jadi tuan-tuan sekalian mereka bangsa degil. Mereka tembok sekolah, mereka tembok hospital, tembok ambulans, tembok paramedik, tembok doktor, tembok kanak-kanak, tembok masjid. Guna white phosphorus bomb, guna cluster bomb, bomb berangkat. Tak peduli antara Yahudi tuan sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak degil Yahudi kerah kepala tuan-tuan, maka Nabi tak ada pilihan. Nabi mengajar kepada kita bagaimana harus kita bersikap dengan musuh. Bagaimana tuan-tuan sekalian? Nabi bersabda, la tatamannau liqahal adu fa idza laqitumuhum fasbutu. Jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh. Jika bertemu, kena beradab, kena hadapi. Ni keadaan Islam, tuan-tuan sekalian. Saja suka-suka cek pasal, cek musuh tu bukan Islam lah. Islam, tuan-tuan, bila Islam diancam, wajib kita bangkit pertahankan agama kita. Jadi tuan-tuan, Nabi kerah tentera Islam. Kepun pendapatan Yahudi Bani An-Nadir. Mari pula, ni puak munafik tuan-tuan sekalian. Yang bersekongkol dengan Yahudi. Ketua munafik tuan-tuan, Abdullah bin Ubay bin Salul. Kata Allah bin Ubay kepada Yahudi Bani An-Nadir, kamu Yahudi, kamu jangan keluar daripada Madinah. Kamu Yahudi, kamu datang ke Madinah lebih awal daripada puak-puak Muhammad. Tengok sejarah betul sungguh tuan-tuan. Yahudi ni datang awal. Dia duduk di empat tempat di Jazirah Arab zaman dahulu. Yang pertama di Fidak. Yang kedua di Walil Qura. Yang ketiga di Khaybar. Yang keempat di Yathrib ataupun At-Taibah. Nama lama tengok kita pergi ziarah Madinah. Funduk Taibah. Hotel Taibah ni nama lama Madinah. Sama Yathrib pun nama lama tuan sekalian. Nabi tukar je nama baru. Madinah Al-Munawwarah. Bandar yang bercahaya. Mana tu Nabi? Ya, comel. Bandar yang bercahaya tuan sekalian. Kita pun sama. Kita nama tempat hok. Nama tak comel, kita tukar cantik nama tuan sekalian dah.
Selangor, Terengganu pun banyak tahun silam. Selangor dulu apa nama kampung? Pekan apa? Batang Berjunta. Batang Berjunta terus beri nama kampung tuan sekalian. Tukar dah Bestari Jaya. Macam meh. Ada misal pula macam meh. Bestari Jaya. Ilih bunyi tuan sekalian. Kalau Terengganu berat-berat. Kampung Nasi Dingin. Kampung Pulau Babi. Ya, Kampung Pulau Babi itu terkenal. Kampung Pulau Babi tuan sekalian. Zaman baru balik almarhum Dr. Sarah Tahir kita tengok apa ni belaga ayam banyak lagi belaga lembu banyak lagi. Alhamdulillah dakwah berjalan baru hilang tuan sekalian. Kampung Pulau Babi zaman Tansio Mukhtar tukar nama Kampung Pulau Bahagia. Comel. Kampung Pulau Bahagia. Bukan Pulau Khinzir. Pulau Bahagia tuan sekalian. Ingatlah zaman budak-budak pada 45 hari sekolah kita tu kita pergi sekolah kopi ada tuan sekalian. Masa minggu taaruf kawan kita seorang taaruf pernah dirilah ramai-ramai saya Muhammad bin Zamri berasal daripada kampung Pulau Bahagia kat belakang saung Pulau Babi. Budak-budak nakal tak sekalian. Jadi tak ada sekalianlah besuk mampu pelik-pelik juga tak apalah. Nak beritahu Nabi tukar Madinah Al-Munawarah bandar yang bercahaya. Dan empat tempat ni kau tengok peta Saudi tempat yang subur. Apa tanda subur tengok kebun-kebun kurma. Kau tahu pergi Madinah kan? Pergi ke apa? Pergi melawat kebun kurma, ada kurma. Ada duit beli kurma ajwa, tak ada duit beli mariami, tuan-tuan sekalian. Nah, jadi tanda subur. Jadi dah Yahudi makin keras kepala. Maka Nabi suruh tebang pokok kurma Yahudi di pinggir penempatan Yahudi Bani An-Nadir. Kurma mereka kena tebang. Orang munafik pun tuan-tuan tak nampak batas hidung, tuan-tuan sekalian, ni orang munafik. Idza wa'ada akhlafa. Dah. Allah berjanji mereka mungkir. Idza hadatsa kadzaba. Apabila bercakap mereka bohong. Idza tumina khana. Apabila dia beri amanah, khianat. Tuan-tuan sekalian, orang dah, orang akhlak mereka begitu tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, akhir sekali dah takut mereka serah diri selama 15 hari. Perkampungan Yahudi Bani An-Nadir dikepung mereka serah diri tuan-tuan sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sendiri menjatuhkan hukuman. Ingat balik istilah Nabi kalau Yahudi Bani Qurazah atau Nabi suruh sahabat kanan Sa'd bin Mu'az jatuhkan hukuman. Yahudi Bani An-Nadir Nabi sendiri tuan-tuan sekalian. Apa hukuman Nabi? Nabi halau semua keluar daripada Madinah. Semua Nabi halau kecuali dua orang. Mengapa dua orang Nabi bebaskan tuan-tuan? Dua orang itu telah memeluk agama Islam. Mudah ya, beriman tapi degil. Degil. Dua orang ni beriman tuan-tuan sekalian. Zaman kita pun ada Yahudi bukan dakwah ni kena sampai kepada mereka tuan-tuan sekalian. Soal mereka tak terima tu soal mereka lah, tapi ada mereka beriman. Sama zaman Nabi tengok seorang dalam kitab yang jujur Abdullah bin Salam telah memeluk agama Islam. Abdullah bin Salam tuan-tuan sekalian. Tak zaman kita tak pemikir mufakir Islami. Siapa macam Muhammad Asad? Muhammad Asad asal Yahudi tuan-tuan. Muhammad Asad tu Yahudi masuk Islam pergi ke Pakistan belajar agama tuan-tuan. Sama dengan hak perempuan tu siapa kakak tahu. Terkenal banyak buku dia. Maryam Jamilah. Ya, Maryam Jamilah asal perempuan Yahudi tapi buat kajian Al-Quran, tuan-tuan sekalian sama macam Muhammad Asad. Buat kajian tentang Old Testament, New Testament, tengok Al-Quran, Al-Quran lah paling rapat dan dekat dengan fitrah manusia bahkan dia telah memeluk agama Islam. Bahkan Maryam Jamilah jadi anak angkat kepada almarhum Maulana Maududi, pendiri kepada Jamiat Islami. Di Pakistan tahun 1941 tuan-tuan sekalian. Baik, jadi tuan-tuan sekalian nak beritahu mereka ke mana lagi ke kota Khaybar yang terletak 150 km ke utara Madinah menghala ke arah Syam tuan-tuan sekalian. Tak puas hati mereka kena hala itulah akhir sekali tuan-tuan mereka 20 orang pemimpin Yahudi Bani An-Nadir pergi ke Mekah tahun 5 Hijrah. Mereka bertemu dengan Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. Mereka beri idea, beri cadangan supaya Raja Mekah ni bergabung dengan kabilah-kabilah Arab dan juga kelompok Yahudi. Tuan-tuan, jadi Abu Sufyan boleh terima idea ni. Dulu mereka hadap, berhadap gitu dengan kajian Islam, tentera Islam, orang pada perak Uhud tuan-tuan sekalian. Nak bergabung tuan-tuan sekalian. Ni idea ni bagus tuan-tuan. Bergabung dengan kabilah Bani Ghatfan, Bani Murah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah, Yahudi Bani An-Nadir, Yahudi Bani Qurazah. 10,000 orang. Sebab tu digelar perang Ahzab. Ahzab pasukan-pasukan yang bergabung, partai-partai yang bergabung bersatu tuan-tuan sekalian. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dapat maklumat, Nabi panggil sahabat-sahabat bermusyawarah.
Apa makna tuan-tuan? Nabi nak tunjuk kepada kita, kerja Islam ni kena buat berjamaah dengan cara amal jama'i, cara kolektif tuan-tuan. Walah Nabi kita, Nabi tuan-tuan putus seseorang, siapa-siapa ikut, tak apa. Dengan Nabi kita maksum lagi tuan sekalian, tak? Nabi kita maksum tuan sekalian. Lepas tu Nabi kita dengan sifat fatanah lagi tuan sekalian, Nabi buat keputusan siapa-siapa ikut lah. Dah, Nabi nak tunjuk kepada kita kerja Islam kena berjamaah. Dalam komponen amal jama'i kena ada musyawarah. Nabi musyawarah tuan sekalian. Nabi terkesan dengan caranya Salman Al-Farisi supaya parik atau kubu digali keliling kota Madinah bagi menghadapi musuh yang melipat kali ganda, terutamanya pasukan berkuda musuh. Dan ini strategi empire besar dunia Parsi yang dipimpin oleh Kisra tuan sekalian. Baik, Nabi bagi satu tim, satu kumpulan 10 orang gali 40 hasta panjang parit tuan-tuan sekalian. Dan cuaca pula mula Syawal tahun 5 jenis sejuk, musim sejuk tuan-tuan sekalian, musim sejuk tuan-tuan sekalian. Lepas tu kurang makanan, sahabat-sahabat sama-sama bermandi keringat dengan Rasulullah gali kubur kena lapar. Ada yang ikat batu pada perut, ikat batu untuk mengurangkan kelaparan, kejerihan. Antara contoh Abu Hurairah, dia ikat batu seketul pada perut, tak tahan sangat lapar tuan-tuan. Dia mengadu kepada Rasulullah tentang kelaparan dia. Sebab Abu Hurairah kan Al-Sufah, Al-Sufah. Nabi-Nabi tak pindah masjid Nabi, seratus terpanjang, seratus terlebar, hak satu per tiga bagi belakang Al-Sufah. Almarhum Tok Guni Ali sebut Al-Sufah ni kalau zaman kita macam budak pondok lah. Dengan istilahnya mereka ni belajar sepenuh masa, belajar sepenuh masa tuan-tuan sekalian. Tak pergi dah kebun kurma, niaga tak pergi. Mereka mengaji, belajar tuan-tuan sekalian. Banyak meriwayatkan hadis Nabi, menghafaz Al-Quran, belajar agama dengan Nabi tuan-tuan sekalian. Jadi ada orang berikan lebih makanan Rasulullah, so bagi kepada Al-Sufah, jamu Al-Sufah makan. Jadi mereka ni tak ada jurah lah dengan Nabi. Tak lampau tinggal kepada Rasulullah macam Abu Hurairah, mengadu kepada Rasulullah. Rasulullah pun tak cakap, Nabi angkat baju Nabi, dua ketul batu diikat pada perut baginda yang mulia, dua ketul batu tuan-tuan. Allahu Akbar. Bermakna Nabi lebih lapar berbanding sahabat-sahabat yang lain. Inilah kuduah kita, contoh kita di sepanjang jalan dakwah tanah sekalian. Dan kita akhir zaman ni payah lapar tuan-tuan. Dah kena pula kat Malaysia ni. Kalau saya kata Dr. Abu kata, aku tengok kamu ni makan, dia kata. Dia kata kamu ni mati makan, dia kata. Dia kata Malaysia mati makan. Memanglah kalau program tu makan, yalah kita kan mulut kita selera makan. Tolak batu, kayu, PVC tak makan. Dah. Nak istiqamah kami pun payah tuan sekalian. Makan tuan sekalian. Ustaz-ustaz berat lagi. Ustaz-ustaz 40-an menyakit mari ramai. Umur 30-an dia start borol. Borol tuan sekalian. Rumah panggil Abang Roy. Sungguh. Cuba cik ustaz kata, bapak orang menyakit. Minta maaf lah tuan-tuan. Sebab apa? Kadang kita ni membunuh pimpinan kita secara sistematik tuan sekalian. Makan pacamuh, jamu kambing, biryani, gam, macam-macam jamu tuan sekalian. Biasa kalau ke tempat middle class macam tuan-tuan, okey lah tak di kampung. Dia berani tanya, 12 malam jamu nasi tuan sekalian, 12 malam. Tak makan tak boleh, kecil hati. Dia masak, ayah kampung susah, dia kata kerja ayah pun satu hari ustaz, dia kata. Ustaz tak jamu tengok. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, Nabi dalam keadaan lapar berlakulah satu kisah mukjizat, iaitu Jabir bin Abdullah tanda sekalian. Jabir teringat rumah dia masih ada stok bekalan, stok bekalan kambing seekor, ada tepung-tepung gandum tuan-tuan. Dia pun berbisik kat tengah Rasulullah, minta izin nak balik masak makanan, nak masak makanan jambu tuan-tuan. Pimpinan-pimpinan sahabat-sahabat kanan tuan-tuan sekalian, dia pun baliklah. Berbeza dengan orang munafik di Madinah, mereka curi tulang balik senyap-senyap tuan-tuan sekalian. Curi tulang, nak tak Islam kalah. Tapi orang beriman ada, tuan-tuan sekalian, ada keuzuran ke alasan yang munasabah balik. Contohnya tadi Jabir bin Abdullah, ada Abdullah bin Haram, orang pertama syahid di medan perang Uhud 7 Syawal tahun 3 Hijrah tuan-tuan sekalian. Jadi balik masa dah siap, dia datang balik ke tempat penggali kubur, tempat gali parit tuan-tuan sekalian, berbisik dengan Nabi dan beberapa sahabat kanan yang lain. Nabi lau panggil wahai penggali kubur, ayuh kita ke rumah Jabir, di sana ada makanan. Jabir bimbang takut tak cukup makanan tuan-tuan. Dan berlakulah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam
Habis dia agihkan makanan. Nabi agihkan makanan. Semua sahabat-sahabat rasa makan. Rasulullah makan dan pada akhir Jabir dan umur dia. Kata Jabir, demi Allah aku melihat Nabi masih penuh dengan makanan. Ini mukjizat tanda sekalian. Sama lagi gali kubur, gali parit. Kejar masa ni tuan-tuan, musuh 10,000. 10,000 tanda sekalian. Berazab ni. Dan akhirnya hentakkan kaki kuda musuh tuan-tuan. Dekat dengan kota Madinah naik. Kebuk atas debu hitam. Di dada langit kota Madinah. Ramai 10,000 tuan-tuan naik kuda. Jadi tuan-tuan, apakah sikap orang-orang beriman melihat musuh yang melipatkan ganda? Dalam kitab sirah sebut tentang Islam 3,000 orang saja tuan-tuan sekalian. Berapa kali ganda? Ramai musuh, 3 kali ganda lebih tuan-tuan. Kita baca Al-Quran suratul Ahzab ayat 22. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imana wa taslima. Dan apabila orang-orang yang beriman itu melihat tentera Ahzab, maka berkatalah mereka, inilah yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya. Dan benarlah Allah dan Rasulnya dan tidak menambahkan kepada mereka melainkan keimanan dan kesejahteraan. Sadaqallahul Azim. Suratul Ahzab ayat 22 tanda sekalian. Syekh Said Qutb rahimahullah menyebut sifat jilul Quran, nasihat Al-Quran. Apabila jalan dakwah diuji dengan kepayahan, dengan menahan ibtila, iman mereka semakin menyala-nyala, semangat semakin berkobar-kobar. Tuan-tuan, bagaimana musuh nak masuk dalam kota mana tak boleh. Ada parit pun, mereka pun lepas tembakan anak panah bertubi-tubi. 6 orang syahid, 6 orang jadi syuhada tuan sekalian. Yang cedera parah tuan sekalian. Dan ada seorang sahabat kena panah, sahabat kanan, namanya Sa'ad bin Mu'az. Tuan sekalian, dia kat tangan berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita semua, ad-du'a wal ibadah. Doa merupakan ibadah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa ni senjata orang-orang mu'min. Dia berdoa supaya Allah panjangkan sedikit umur dia. Dia nak jatuh hukuman pada Yahudi yang khianat. Siapa Yahudi yang khianat? Yahudi pada Qurazah, yang tikam Islam daripada belakang, tikam orang beriman daripada belakang tuan sekalian. Ini perangai Yahudi tuan sekalian. Baik, Allah panjangkan sedikit umur Sa'ad bin Mu'az tuan sekalian. Jadi tuan-tuan, dua pahlawan kafir boleh melompat masuk dengan kuda mereka di sebelah parit. Lompat sebelah parit boleh masuk dengan kuda yang hebat tuan sekalian. Seorang nama Amru bin Abdu, yang kedua nama Ikrimah. Ikrimah, siapa dia Ikrimah? Anak Datuk Seri Abu Jahal tuan-tuan. Tapi kena ingat sejarah ni hebat tuan-tuan. Ikrimah tak lapan hijrah umat Islam dan akhirnya frontliner perjuangan. Frontliner perjuangan. Termasuk lepas Nabi wafat zaman Khalifah Abakar bin Abdullah bin Abi Quwafah, memimpin perang Riddah, perang lawan Nabi, lawan dengan orang-orang murtad. Riddah tuan sekalian, perang lawan Nabi palsu juga. Tuan sekalian, termasuk lawan dengan Musailamatul Kazzab di Yamamah. Walaupun tim dia belum menang, lepas tu menang yang tim dipimpin oleh Khalid bin Al-Walid. Tapi dia hebat, syahid di mana perang Yarmuk zaman Sayyidina Umar memerintah tuan sekalian, Khalifah Umar. Jadi tuan-tuan, kita tidak boleh underestimate orang tuan-tuan. Dan saya tertarik satu benda tuan-tuan, iaitu kalau Raihan kemudian Nasyid kata iman tak dapat diwarisi. Sama kekufuran, kemunafikan pun sama tuan-tuan. Tadi anak Umar bin Hisham, anak Abu Jahal, ayah dia punya jahat tuan-tuan sekalian, sampai digelar Abu Jahal. Gelaran awal Abu Hakam, bapak cerdik, bapak bijak. Tapi dalam mesyuarat di Daunan Dua, tuan-tuan, di Mekah, dia suruh tukar gelaran Muhammad Al-Amin kepada Muhammad Al-Kazzab, Muhammad pembohong, pendusta, penipu tuan sekalian. Orang Mekah tak gamak gelar Nabi begitu. Balik sebalik ni gelar Abu Jahal, bapak bodoh, bapak goblok tuan sekalian. Tengok ya. Nabi doa tuan sekalian, malam 17 Ramadan tentunya Nabi doa, biar Allah binasakan Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Umar bin Hisham, Abu Jahal. Dan terbunuh perang Badar, bangkai mayat ni dicampak telaga buruk dia lembah Badar tuan sekalian. Hinanya penentang-penentang agama Allah ni tuan sekalian. Tapi anak Ikrimah, orang yang hebat, pahlawan Islam, sama anak bapa munafik. Siapa dia tuan terkenal anak bapa munafik yang jadi pahlawan Islam? Ingat nama apa? Hanzalah. Ibu-ibu Hanzalah, nasib berlagu Hanzalah. Hanzalah bin Abu Amir. Saya Abu Amir, Abu Amir Rahim ni timbalan presiden munafik di Madinah. Dia bawa pada Allah bin Ubalah tuan sekalian ni.
Bapa munafik Nabi pernah jatuh ada lubang perangkap Samad yang digali oleh Abu Amir. Nabi tembus pipi tuan-tuan, tembus pipi. Nabi tertusuk besi tuan-tuan. Ha, itu bapa dia jahatnya tuan-tuan. Bapa dia dapat suaka politik Heraclius atau Herakla, Maharaja Rom tuan-tuan sekalian. Ha? Dan lepas tu duduk di Rom, tak habis lagi lewat Islam. Hantar surat pula kepada munafik buat ni. Kita baca surat Taubah, majid celaka ni, majid celaka macam apa? Madirah, majid celaka. Madirah ni celaka tuan-tuan. Punya anti dan benci pada Rasulullah, anti pada Islam. Tapi anak Hanzalah bin Abu Amir, tuan sekalian, apa hebat sangat. Sebelum Fir'aun ni, dia nikah, dia kahwin dengan gadis Arab yang cantik, yang jelita, tuan sekalian. Ha, ni, orang Arab ni kalau sebut comel, ha, tuan tak percayalah. Eh? Allahu Akbar. Kalau dah, saya berlepas misi bantuan Syria, kemoh pelarian, tuan sekalian, ya Allah. Kalau tu setara kemoh, setara adalah kemoh. Lembu ni tubik ni, ya Allah tuan-tuan. Rasa tak nak balik, rasa tuan-tuan. Ha, ni, kulit tangan ni warna kulit putih kemerahan. Kulit jenis menggogak ke tenterama awam. Hidung macam-macam bah. Kita lempar dengan kain tuala, dia sambung dengan hidung. Kita lubang hidung boleh kena terletak tuan-tuan. Jadi tuan-tuan memang comel sungguh tuan sekalian. Orang Arab comel-comel. Cuma dia ada subculture, dia ada satu pandangan kalau lepas nikah kena gemuk lah. Orang anak 2-3 ni tubuh nak alerkak tuan-tuan, tubuh. Sebab dia kalau kurus malu aib. Nanti orang kata tok lelaki suami tak bagi makan tuan sekalian, ibu sekalian. Sebab tu Arab besar-besar tubuh lepas nikah begitulah. Jadi tuan-tuan sekalian, walaupun isteri cantik comel, nuh, sebuah jihad orang Islam akan berdepan dengan tentera-tentera daripada Mekah yang dipimpin oleh Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. 3,000 tentera dia pun berangkat tuan sekalian. Baru nikah 3 bulan madu, dia mati syahid tuan sekalian. Allahu Akbar. Walaupun anak munafik, tokoh munafik di Madinah. Dan kena ingat, iman tak dapat diwarisi. Anak Nabi lawan Nabi, anak Nabi lawan Nabi, lawan cong ekor kata, lawan sungguh. Siapa dia tuan-tuan? Anak Nabi lawan Nabi Kanaan. Kanaan anak Nabi Nuh AS. Ha, jadi kita pun kena beringat lah tuan-tuan sekalian. Kita Alhamdulillah, kok mana pun tuan tu, tuan-tuan ibu-ibu ni kisah-kisah hebat. Hujan, ribut, peti, jam. Saya 2 jam lebih nak sampai ni. Oh Allah tuan-tuan, jenuh nak kek lama nak sampai lah bang. Jam tak buk, tak gerak kek lah gila. Eh, apa jam nak sampai sini? Oh, puas hati juga lah. Tapi, tengok tuan-tuan rasa macam dapat energi baru. Sebab apa? Ramai yang tahu hujan pun mari tuan sekalian. Man kharaja fi talabi ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji. Bang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka sesungguh dia pada jalan Allah. Tuan-tuan, sehingga dia kembali, kita balik ke tempat masing-masing. Ha, kita pilih tempat yang sebab apa ibu sekalian? Allahu Akbar. Kalau ibu-ibu nu halangan paling besar depan TV, Media Prima melaporkan 12 juta penonton. Penonton menyintaiku 7 hari. 12 juta tuan-tuan sekalian, top drama ke 7 nak maghrib. Sebelum Cinta Masa Mani, sebelum tu apa? Sayangku Kata Mukhrif. Belah-belah juta tengok. Ya Allah, tuan-tuan, Melayu tengok. Eh, Cina tak tengok drama Melayu bah, apa barang. Nah, tengok AGL sebab tengok AGL ada lagu. Ya Allah tuan-tuan, habis anak cucu tok nenek tengok belaka tuan-tuan sekalian. Ha, jangan main tuan-tuan sekalian. Tapi Allah pilih kita Alhamdulillah tuan-tuan sekalian. Ha, muslimin dan muslimat sekalian. Jadi kita pakat-pakat tengoklah anak-anak kita di zaman fitnah ni tuan-tuan besar sangat. Ha, fitnah sangat besar pada zaman ini tuan-tuan sekalian. Menarik muslimin dan muslimat sekalian, dah lompat masuk Amru bin Amru cabar mana pelawak Islam, lawan dengan dia, tahu dengan dia apa al-mubarazah, perang tanding. Ha, biasa kalau perang zaman dulu dia akan lawan taikur, lawan taikur tuan-tuan. Perang Badar 3 lawan 3. Hak kafir Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Al-Walid bin Utbah. Pahlawan Islam 3 orang, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamzah dan Ubadah Al-Harith. Dibunuh ketiga pahlawan kafir. Pahlawan Uhud pula seorang lawan seorang. Pahlawan kafir nama dia Talhah bin Abi Talhah Al-Abari. Cabar pahlawan Islam keluar sepupu Nabi siapa? Zubair Al-Awam. Anak mak saudara Nabi Safiyah tu berlawan, menang Zubair Al-Awam. Perang Azab pula ha. 3 kali cabar, 3 kali disambung oleh Sayyidina Ali sepupu Nabi. Ha, merangkat apa anak angkat Nabi, Nabi gelar Abu Turab juga menantu Nabi tuan-tuan sekalian. Ha, Sayyidina Ali ni adik-beradik dengan Ummu Hanin.
adik-beradik dengan Ja'far bin Abu Talib, adik-beradik dengan Aqil bin Abu Talib dan sekalian. Bertarung dan menang Sayyidina Ali, terbunuh Amru bin Abdu. Jadi Ikrimah ketakutan lari seluruh pagi, tinggal kuda dan sekalian. Nabi dengan sahabat-sahabat bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dengan penuh gembira dan seronok. Dan tuan-tuan berlakulah tu pertarungan, dan akhir sekali Allah memberikan kemenangan kepada pejuang-pejuang Islam. Allah beri kemenangan kepada sekalian. Bagaimana Allah beri kemenangan? Tuan-tuan semua membaca Al-Quran dalam suratul Ahzab ayat 9. Allah merakamkan nusrah, bantuan dan kemenangan ni tuan-tuan sekalian. Ya ayyuhalladzina amanu zkuru ni'matallahi 'alaikum idh ja'atkum junun fa arsalna 'alaihim riha wa junudan lam tarauha. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu nikmat Allah kepada kamu ketika datang musuh, maka kami mengirimkan kepada mereka ribut taufan, yakni angin kencang, wa junudan lam tarauha, dan tentera-tentera Allah yang tidak nampak, yakni tentera malaikat yang turun membantu pejuang-pejuang Islam. Tentera malaikat ni bukan zaman Rasulullah saja, tak, sepanjang zaman. Selagi mana pejuang dapat lengkapkan prasyarat kemenangan, Allah kan beri bantuan, beri nusrah. Zaman kita tuan-tuan, zaman kita tengok di Palestin, di Palestin tuan-tuan, puan dua tahun lepas tuan-tuan baca surat khabar The Harris. The Harris ni foto online lah, kalau kita macam Malaysia kini, macam itulah FMT gitulah, rakan daily tuan sekarang, dia buat temu ramah dengan komando Israel, Syarat dan sekalian. Dan unit elit ni beritahu mereka dapat lembaga putih tinggi tuan sekalian, lembaga putih tinggi di sepada Gaza nak masuk idea, 60 ribu tak boleh masuk tuan sekalian, 60 ribu tuan-tuan tak boleh masuk, nak lepas padan tak boleh. Satu tuan-tuan tinggi itulah, lembaga putih tinggi, satu sniper Brigade Al-Qassam. Oh hebat tuan sekalian. Dan mereka pilih orang hafal Quran. Tak tuan sekalian, lepas tu mereka tembak tu, mereka tak sibuk baca Quran ni. Wama ramaita idh ramaita walakinallaha haramakum. Bersepai kepada tuan, mereka viral pula video. Takut Yahudi tuan sekalian. Termasuk ni jet F-16 tu, Dr. Samir Abu Zaid cerita mereka nak terbang rendah, tembak Gaza, tak boleh naik balik. Sebab apa? Nampak lembaga putih tinggi mencecah awan. Apa benda ni tuan-tuan? Zaman saya budak di kampung dulu, hantu kopek lanjut, berapoklah aku lari. Bau pun kata pelik dekat kampung tu, nampak putih duk musik ya, sama-sama sendiri ni lari tuan sekalian. Tadi tuan-tuan sekalian, tentera malaikat. Tapi tengok Al-Qassam ni tu hebat tuan-tuan. Saya 4-5 kali masuk, saya tengok sendiri duduk Quran gerak, baca Quran tak mutu dengan majlis-majlis ilmu mereka ni. Wibah halakah? Ada tazkirah. Dahsyat tu. Tazkirah tuan sekalian. Mereka tak isap rokok. Siapa kira rokok, buang tu daripada pasukan mereka. Tuan-tuan sekalian, mereka ni dipilih tapi sangat ketat. Solat kena berjemaah. Solat berjemaah. Islam kami diwajibkan puasa. Dia tuan-tuan sekalian, dia tutup muka tu tuan-tuan. Dia tak nak timur riak tuan-tuan sekalian. Tapi kalau ada syahid, poster dia tampar muka di mana-mana, nak beri pula motivasi kepada yang lain tuan sekalian. Dan mak ayah ni suka anak terpilih masuk Al-Qassam sembelih kambing. Jangan bayar sembelih kambing kat kita, nanti tak ada apa RM700, sana payah tuan-tuan. Kambing tu lagi macam apa, barang mewah dah. Kami ni makan mewah tuan sekalian, sebab mereka kata 46% makan sekali saya, 46% tuan-tuan. Makan apa sekali-sekali? Makan ni roti arah tu, roti aish, roti hok besar tu. Besar, roti besar tu. Kakak makan roti gardenia, roti halva, ni roti aish tu. Roti berat, kasar lagi. Tak lalu tak ada makan. Roti berat, roti kerah tu. Itu balik kucing, kembali ke rahmatullah tak sekalian. Nak makan celup air panas, lembek kau kita makan tak sekalian. Jadi tuan-tuan, punya seronok mereka jaga ibadah. Tengok Masjid Ghazah ni, luar biasa tuan-tuan sekalian. Saya rasa kagum sebab apa? Dia penuh setiap subuh. Masjid ramai. Dan satu hari 5 kali kuliah. Kita dapat sekali sehari pun rasa, memang rasa tahniah lah. Memang hebat dah. Sebab apa tuan-tuan, dalam negeri Malaysia ni Selangor atas sekali. Masjid lagi paling ni Selangor tuan-tuan. Bukan Kelantan, Selangor nombor satu. Selangor tuan-tuan sekalian. Selangor, Kuala Lumpur. Nombor tiga bawa jatuh. Apa Pinang sebab berat tu. Tuan-tuan sekalian.
Lepas tu mana-mana lah, Kuala Terengganu, pembangunan Kota Baru tu, okey lah, tuan-tuan. Kuantan, Kuantan pun hidup. JB pun hidup sekarang, tuan-tuan. Alhamdulillah, orang middle class, cikdik macam tuan, dia hidupkan majlis surah dan kuliah-kuliah ilmu tuan-tuan sekalian. Tapi di kampung, oh berat. Nah, saya, dulu ni kami balik pula. No, kita pulang. Pulang, dulu kan tuan-tuan 4 tahun lepas, duit saya buat tu, saya dah buat. Tahfiz tu, alhamdulillah, berjaya tuan-tuan. Ni dah masuk itifal pun kali ketiga dah. Besar pada tuan-tuan dulu, ingat 4-5 tahun dan tahun lepas tuan-tuan duduk sumbang saya balik buat bangunan, buat tahfiz tuan sekalian. Sebab dia boleh jadi apa premis ni untuk tempat orang mengaji. Sebab di kampung-kampung majlis-majlis tak hidup. Tak hidup tuan sekalian. Saya pernah sebut tuan-tuan keluar sebab kampung hari metro, kampung saya di Besuk tuan-tuan. Saya duduk Kelumpur 26 tahun dah tapi berasal daripada Besuk Terengganu. Besuklah yang terkenal dengan perkampungan Kerajaan Langi Ayah Peng. Buat mana kampung aku. Tuan-tuan, keluar dari metro ni semai maghrib. Majlis luah, pakai luah. Tiga orang. Tuan-tuan, saya tak ada paksa. Ni tiga orang. Campur tak iman tiga orang. Majlis besar. Pakai luah. Majlis kampung Lak Luk jentik. Kampung Lak Luk. Lak Luk. Bukan Lak Lah. Tiga orang. Maghrib. Tiga orang. Ni untuk kira lagi. N01. Kuala Besuk. Saya pergi Masjid Pola Perhentian. Program. Bawa selebriti bersama Muslim Care, ha? Bawa Ustaz Yusri Abdul Karim TV3, Ustaz Dasuki Adrani TV9, Bok Lokoman Zua Ekspedisi. Masjid tu tiang cacat lah air, punya cantik. Masjid Pulau Perhentian. Tuan-tuan bohong, tuan-tuan Google je tengok dalam internet, memang comel. 13 juta bah. Jemaah berapa orang? Malam tu event besar pun 13 orang. Bok Lokoman kata Ustaz 1 juta seorang purata. Ha, tuan-tuan, Jumaat paling best ni Tok Bilal. Tok Bilal, Tok Bilal kena kira. Dan ni terlewat di sini pun sama tuan. Hak kamu banjir tu ni, kamu pelung, kamu pai tu mana? Hak masjid kena kira Jumaat tu lah. Mana orang lagi? Nu kitanya. Ayo mari kitanya cari ni fulush. Al fulush fi dunya wal manfus fil akhirah. Nu nak cari tomat kelah bawa atau bawa apa houseboat cari beli sikit tuan-tuan tadi. Tak cukup lagi. Noh, hak bagau lu tengah lu, hak stiu hak belapa lu stiu tuan-tuan. Eh tuan-tuan. Macam kena bala pada hari ini. Kata pula besuk belah stiu tuan belah kampung lu tuan-tuan. Tengok masjid kuliah sebulan sekali. Sebulan sekali tak cukup. Tak cukup tuan sekalian. Noh ustaz jabat agama baru tuan sekalian. Dah. Adapun darah hei itu warnanya kemerah-merahan. Tak habis lagi bahi. Makcik monat menepoh. Tak habis lagi. Orang Azhar Isyak berhenti sama pula bulan hadapan. Bila nak henti beragama tuan-tuan sekalian. Hari pening tuan-tuan sekalian. Hak saya nampak nampak ketara ni. Saya dah beri arahan pada mudir tafsir kita. Berhenti dulu. Stop dulu apa dia. Budak-budak kena keluar tiap-tiap malam. Apa dia? Nak kena tahlil. Tahlil tu pula Melayu mesti tak buat pemalang untuk tahlil. Kena supaya mayat satu halah. Kena doa selamat lagi. Soya hajat lagi. Eh, budak-budak sama macam ide kelah ni. Orang tak dapat selawi lah. Nak suruh anak mengaji. Bukan nak sebut. Hak tahlil pula masa hidup tak kenal majlis surah. Tentu masalah ni. Tak kenal majlis surah mati. Ha, nyusah ustaz-ustaz nyusah budak tahfiz. Lah. Kata stop dulu sah. Budak ni masa PMP ni rugi. Biar dengar Al-Quran. KPI kita 3 tahun mereka habis. Habis 30 juzuk tahun sekalian. Dah hak rekod kita bawah ni, hak bawah ni setahun 5 bulan habis 30 juzuk Ahmad Tirmizi. Itifal minggu ni tahun sekalian. Alhamdulillah tahun sekalian. Nak beritahu tahun sekalian sebab apa eh? Dah kampung nak cerita lepas payah. Payah tuan-tuan. Saya lepas kuliah di Majlis At-Taqwa pada Landak Jentik. Pergi saya cikgu cik Al-Quran Ustaz. Cepat pergi Ulu Besuk. Ada orang mati, orang meninggal dunia. Orang nak ustaz tak iman, ustaz tak iman, tak apalah. Tak iman. Gilah tahun Ulu Besuk. N04 Ulu Besuk dah gila. Ramai semua orang kampung tunggu saya. Saya buat tunggu kereta. Naik atas rumah kayu pun naik buat sah rapat. Sebab jenazah. Jenazah lelaki depan. Dia kat atas pergi tengok belah kiri. 2-30 orang tak naik. Relax tu, balon. Berkemuk rapat kan. Apa suria aku dengar aku tuan-tuan bang kuat ni. Atau pasal kau tak naik, tak reti semaya. Tak reti solat jenazah. Astagfirullahalazim. Amun payah tuan-tuan, solat jenazah 4 takbir je pun bukan 40.
Takkan tak boleh baca Al-Fatihah 7 ayat. Selawat pada Ar-Rasul yang mulia. Kita bila Rabbil Alamin penuh mulut kita selawat. Nazal laki Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Aku dah bayang tak lebih kepas besar lah. Tapi tak henti di kampung sebab apa? Malah mengaji. Rela dia nak asah buah dam tu. Lekuk. Wakah semi terlekuk. Lekuk terlekuk. Dia nak asah kau. Dia mengaji ni. Dah mengaji tuan sekalian. Jahit tu okey tuan sekalian. Jangan paksa suruh dia mengaji tu cari. Madrasah macam mana mengajar kita musuh. Dia mengaji tuan sekalian. Jangan paksa tu ada satu okey. Bukan paksa dia rasa malu. Sebab apa? Hak mati ni pok nakal pok saudara dia. Ni tempat lain dia besuk juga. Dia perselik tengah-tengah sah. Dia tumbuh tinggi lonjong tuan sekalian. Dia semai pula pada mata. Teriman takbir kedua. Allahu Akbar. Beru dia rokok. Rokok! Kena ke depan. Menyandor depan. Dia tu pun tinggi. Kawan sebelah kanan singkong. Weh, bengong. Orang tak rokok lah. Dia jawab lagi. Mu tak apa lah. Kemulah dia puas dengan aku. Jawab lagi. Tak sama pun berat juga. Sama dua kali pun. Sama malah berat. Cakap semayang. Tak. Allahu Akbar. Berat tuan-tuan. Ni, hak banjir ni. Kemarin tu banjir pula. Pula besuk tu. Hak ni makcik kita buat dari tadi puas tu. Dia, yang kedua, tahfiz kedua ni. Dia besuk. Kau boleh belanga. Banjir ulu besuk tu sekalian. Ulu besuk kalau Terengganu. Kira hak, hak dong paling berat lah. Dah. Mana berat air? Bukit besi. Air putih. Ulu besuk. Oh, berat. Ni hujung tu. Start. Posta dikit saja ni. Ni tak ada sebab hujan. Kalau berhenti hujan, dikir. Almarhum Tuan Guru Nik Aziz buat tuan-tuan 1910 elemen hiburan. Islam ada ruang untuk baru. Ya, ada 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 ruang. Hak syariat kaum pelayan, okey, lulus. Berhiburlah. Maksiat, lawa tak boleh. Dikir pun sama. Dikir kalau hak ligir karuk, hak lah, tak boleh. Dikir, pendikir pula perempuan, pondan, tak boleh. Tapi kalau lirik bagus, tak apa, tak ada masalah. Ha, macam apa, Jake and Doro, apa Halim Yazid, UN, lirik bagus, tak apa, tak ada masalah, tuan-tuan. Masa dia sekat di Kelantan, dikit karut, mari ke besuk, tuan sekalian. Mari ke besuk lah. Posta nak penuh ni, RM5 tak kek, RM5, tuan sekalian. Apa masalah? Ya, masalah. Kalau sebelum dulu besuk, tuan-tuan, tuan-tuan pergilah saya ikut majid-majid. Ada Feda, ada Feda, ada Feda, Feda tenang. Feda tenang. Majid ni tenang, ya, tuan sekalian, ya. Saya jumpa Cikgu Salah bin Jaafar. Dia kata, ustaz, kampung ini berat. Dia kata, dalam masjid surah tak hidup. Tak jemaah tak hidup. Kuliah ilmu tak hidup. Lepas isyak, lepas isyak ni. Lepas salat isyak, tak sempat wiri. Tak sempat baca doa. Dan orang mari orang tua-tua. Dah mari tuan-tuan. Salah satu dah mari ni. Geruk RTM. Rehat, tunggu mati. Bau, tak mentuh topik. Ni pabdik-pabdik. Tinggal tu imam. Tok bila lagi juga. Tok bila lagi juga. Ambil pihal bag ni susu kacik baru. Tak untuk bung kat dek ibarat. Tiga karuk. Cikgu seorang dia kejar. Dia kereta dia tuan-tuan. Sampai dekat. Dekat dia pun tekan sembilan tiga. Dia sahur tok bila. Weh tok bila. Tok bila lagi tempat dek ibarat juga ke. Tok bila jawab. Ambo tak apa. Ambo tok bila aja. Bukan tok imeh. Ha, dia jawab. Ha, di kampung tuan-tuan. Bala ni tak pay kuda ni. Dahsyat tuan-tuan. Hospiti besuk kita tahu. Dua kuda besuk saja 1,000. 1,000 penangis tegar pay kuda. Hak Fedah tak ada satu rumah. 5 anak penangis pay kuda tuan-tuan. Budak-budak kalau pay kuda jadi berani. Jadi jahat, jahat berani tuan sekalian. Dia pecah rumah orang ni. Kalau suram macam ni. Apa benda boleh mereka kita tengok. Besi longkang, pelapik longkang, habis. Pelapik longkang. Tonggeh, tonggeh, habis. Kipas boleh cabut, dia cabut tuan sekalian. Orang pergi umrah 2 minggu balik, habis. Wire rumah dia habis. Tarik tuan sekalian. Kabel letik kat rumah tu. Oh ni, pay kuda tuan sekalian. Kena bala tuan-tuan. Ni habis jauh. Daripada majlis ilmu, tak hidup solat berjemaah tuan sekalian. Yang main-main. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, baik. Balik tadi, habis mereka cukup prasyarat kemenangan, Allah bantu mereka. Maknanya bukan zaman Nabi saja. Perang Badar, perang Ahzab tuan sekalian. Dan ribut taufan ni, ribut taufan tuan terbalik kemah-kemah tentera Ahzab. Allah campakkan rasa gerun, rasa takut kepada mereka. Apa berlaku tuan-tuan sekalian? Mereka buat mesyuarat dipimpin oleh Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah tuan-tuan sekalian. Buat mesyuarat. Tuan-tuan sekalian, dan mesyuarat akhirnya
setuju. Mereka balik ke tempat masing-masing. Mereka berpaling tumit, mereka bercepa lari, mereka meninggalkan medan peperangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi seronok, Nabi gembira. Nabi naik tempat yang tinggi, batin besar, tinggi, Nabi bertakbir. Allahu akbar. Allahu akbar wa nasara abdah wa anza jundah wa hazamal ahzab wahda. Allahu akbar. Allahu akbar. Inilah ungkapan-ungkapan yang kita ulang dan kita ulang setiap kali kita sambut hari raya. Tuan-tuan, cuma kita beza sikit. Kita orang tanah Jawi ni beza kalau sekalian. Wallahu a'lam. Saya Allah miskin restilah boleh semayang kat luar negara banyak kali. Di seluruh subkontinen, di Pakistan, Kashmir, Bangladesh, negara Arab. Baru ni saya semayang di Afrika. Saya buat ada misi dakwah di Afrika, tuan-tuan. Jadi, korban tu di dekat RSS, Republic South Sudan. RSS. Tapi tempat ni panggil Nomadland. Sebab dia perang selatan, utara, lihat tengok ni, Nomadland lah. Buffer zone, zone penampuan. Tentera jaga. Dia tak perang hari ni, tuan-tuan sekalian ni. Refugee camp. Hak jenis pagan. Dan ijtihad ulama, ijtihad ulama Afrika, dari korban tu boleh pergi pada hak Afrika hak pagan tadi, animism untuk tarik mereka pada Islam. Jadi tuan-tuan, semayang raya ni mereka buat sunnah macam mana tuan-tuan, ikut sunnah semayang kat dataran, kat padang, ramai-ramai. Ramai baru. Putih tuan-tuan. Patut pakai serban macam Dr. Hassan Turabi tu, ustaz serban besar tuan-tuan. Dia takbir, oh takbir semangat tuan-tuan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Oh, takbir dia tuan-tuan. Set kita ni balik tempat penginapan, takbir raya kita pula. Allahu akbar, Allah. Nada melankolik sedih dalam sekalian. Macam raya kita jiwa sentimental. Jiwa bak titi poli brori marantika. Orang kita bak perang, bak menang, dia tak lebih sedih juga tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat, tengok ibrah kita Nabi, sama ni tuan sekalian. Musuh-musuh Islam yang bergabung. Begitulah tuan-tuan sekalian. Kalau saya pergi hok misi, hok Syria tuan sekalian. Ini masuk tahun kelima tuan-tuan. Lepas ada tahun kelima dah. Kalau nak tunggu mati, berapa juta lagi nak tunggu mati. Sebab saya ada semua tu. Jihad, jihad. Hok ada suatu duduk kat luar, hok kat dalam. Ini ulama-ulama kat dalam. Tak kena faham. Syihok dah dalam tu macam Dr. Asyona. Dulu Syed Dr. Sarapan tu Al-Buti tuan-tuan. Memilih. Jangan perang. Mutarafnya besar. Hari ini 6 juta. Hampir 6 juta pelarian. Statistik UNSC hampir 6 juta dah tuan-tuan. Hak paling menderita tuan-tuan. Hak sepadan. Hak Syria Lebanon. Syria Jordan. Dan 1 juta lagi ke Eropah tu. Lagi ke Eropah. Lagi ke Eropah tu mereka agak ke depan lebih baik. Mereka sebelah daripada Turki dan kukuk Cyprus tu pergi dekat Hungary, Austria, Republic Czech, pergi ke Jerman, ke Calais, Perancis. Tuan-tuan sekalian, ni sejuta dah. Hak cilik-cilik macam tuan-tuan, minat kelas semua pergi ke Eropah. Mereka mulakan kehidupan baru. Dan pelampau Kristian buat kempen untuk sekat kegerasi daripada Syria ni. Di mana kalau mereka sebut 20 tahun akan datang, Jerman lah negara Islam pertama di Eropah. Saya pergi hok misi hok Jerman tu, Austria dan sekalian. Tak terfikir saya tuan-tuan sekalian. Saya bayang hok kita nak buat hok negara Arab sepadan ni, hok duduk sebelah Eropah jauh berbeza. Rupanya orang Eropah lebih bersungguh bantu pelarian Syria berbanding dengan negara umat Islam. Walhal umat Islam ni dia membaca Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwa. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara. Apa makna saudara tuan-tuan sekalian? Moyang kita mereka kata cubit pun kanan, sakit pun kiri. Orang Arab mereka faham dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang para asatizah dah baca tuan-tuan, hadis Imam Baihaqi, man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum. Barang siapa yang tidak mengambil berat urusan kaum muslimin, maka bukan dari kalangan mereka. Kena peduli, kena cakna tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, kalau sebelum hak Syria Jordan tu, hak musim salji tu ni mati. Kalau Za'atari camp, hak tahun lepas satu hari 20 orang, 30 orang mati. Mati tuan-tuan. Hak bulan lepas nunggu, 2 bulan lepas, 2 bulan lah, hampir 2 bulan tuan-tuan sekalian. Saya keluar pada Amman Jordan, minus 2. Bayang dalam kemah pelarian kan, kita pakai 4-5 lapis, bayang kemah pelarian macam mana? Dalam kemah, ni salji nipi turun.
Susah tuan-tuan. Mereka ni kebulu dalam pasapi kat makan pokok kaktus. Tuan tak boleh bayang. Pokok kaktus zaman budak tengok Hat Capral. Hat Capral dah tengok. Boleh makan rupanya. Mereka buang pokok hijau duri. Potong pokok putih mereka rebus. Bila baik mereka makan. Untuk hilang kelaparan, kebuluran. Susah tuan-tuan sekalian. Lepas tu akhirnya hok cilik pergi sebelah Eropah. Macam Jerman ni, dia buka pintu negara tuan sekalian. Sehari 1,500 orang hadir. Di sekitar Taipei, Hamburg dia panggil. Saya duduk tunggu dengan kawan-kawan hijau ni, sehari dah 1,500 orang pergi. Dia bawa sampai tarik tu ada shelter, tempat bangunan perlindungan tuan sekalian. Beri makan syurba, sup arak tu, roti, mereka makan duduk. Dalam 3-4 minggu, dah segera tuan-tuan, mereka diberi peluang kerja. Mungkin sebagai buruh upah murah, tapi boleh hidup. Jerman, malah saya ingat saya zaman budak ni, tuan-tuan tahun 40 membesar sezaman dengan saya, sebut Jerman saya benci sebab apa? Kita peminat tegar filem Combat, saja Sergeant Whitmore, Lieutenant Saunders, Amerikana, jahat Amerika, jahat Jerman tuan sekalian. Sebab mudah, masa perang kedua kan Hitler kemudian sampai 6 juta Jerman dan bunuh Jerman di Jerman. Hitler bunuh Jerman, Yahudi di Jerman tuan sekalian, Yahudi di Jerman dibunuh sampai 6 juta tuan sekalian, Holocaust tuan sekalian. Jadi tengok, lepas pada perang, filem-filem Hollywood yang 90% Jews, Yahudi tuan sekalian, mereka letak watak antagonis, watak jahatnya orang Jerman. Macam filem Combat tuan sekalian. 4-5 orang tentang mereka serang, tawan satu camp Jerman. Oh, dapat bodoh, jahat lagi tuan sekalian. Walhal Jerman tuan-tuan, lepas perang dunia kedua, apa masalah dia? Mereka ni kurang tenaga muda, tenaga kerja. Mereka ni industri yang hebat. Ni buat kipah, lampu, ni kereta. Mereka Jerman, kilang-kilang industri. Daripada awal abad 20, tuan-tuan Jerman hebat. Jerman tuan-tuan sekalian. Bukan sekalian industri. Music, rock. Rock hebat Jerman tuan-tuan pula Scorpion. Still Love You. Harap lah kan. Dah. Where the smoke is going down? Scorpion tuan-tuan sekalian. Main bola hebat Karl Heinz Rummenigge, hebat Jerman. Dan mereka punya, mereka welcome orang Islam datang ke Jerman. Contoh ramai Turkish ramai. Akhir sekarang Jerman 6 juta Muslim. Ya, 6 juta tuan-tuan. Kelompok pertama sampai mereka tak cara agama sangat. Ini produk Kamal Ataturk. Dah lepas perang dunia kedua tuan sekalian. Tapi second generation tuan sekalian, mereka ni beli gereja, buat masjid, mereka buat pusat Islam. Memang meriah tuan sekalian. Memang meriah. Cepat pertambahan penganut Islam baru di Jerman sekarang tuan sekalian. Jadi orang Syria pun ni pun akan membantu nanti tuan sekalian untuk gerak kerja dakwah. Dia nak beritahu hot duduk sebelah Arab ni teruk tuan sekalian. Sama tuan-tuan. Tempat kita pun sama. Dekat kita tu yang kita doa ni. Kita pergi Mekah doa untuk Imam Syekh Abdul Rahman Suleh doa, Allahumma nsulil akhwanana fi Arakan Rahim. Arakan sebut zaman kerajaan Abbasiyah lagi. Mereka ni lah tempat mereka orang Islam. Tetapi sejarah ditulis oleh pemenang. Sejarah ditulis oleh pemenang. Kalau sekilas lepas daripada merdeka Burma 1948, sejarawan tulis orang-orang Muslim migrate zaman British. Tak sama kita ya zaman British yang akhir abad ke-19. Dan awal-awal pun berlaku migrasi daripada tanah besar China dengan India. Sistem kanggani, sistem tiket, sistem kancu, nomari. Kerja tu dah dalam lo. Estate getah tu. Harrison and Crossfield, Dunlop, Scofield, Sedarby. India. No. Team Island Regime. Ni, biji timur. China tuan sekalian. Tapi hak di Myanmar itu bukan secara begitu. Mereka ada kerajaan Islam. Semenjak awal. Kerajaan Abbasiyah. Zaman Syekh Maidan Aurangzeb tuan-tuan Syekh. Walilah kerajaan Islam Mongol India. Mereka ada wakil khalifah. Cuma dia beza tuan. Sebabnya orang-orang Islam ni dia etnik dia Bengali. Sama macam Bangladesh, Bengali tuan sekalian. Manakala Hok Kapi Buddha ni dia apa Sino Tibet. Sebab tu mata mereka sempit tuan sekalian. Tu Islam ni Buddha tuan sekalian. Itulah jadi beza tuan sekalian. Nama Arakan tu bahasa Arab. Arkanun, rukun dia bahasa Arab tuan sekalian. Lepas tu geologi pun bukti kalau kata zaman British mereka datang, mestilah masjid abad ke-19. Batu-batu masjid ni dah abad ke-16, lebih awal lagi. Umat Islam duduk di Arakan di Rahim tanda sekalian. Dan tengok berlaku pengusiran secara sistematik tanda sekalian. Tasyah tanda sekalian. Hak Palestin tengok. Sikap umat Islam. Hak paling jidan, satu halah Bangladesh. Bangladesh. Minggu lepas saya tengok satu rakaman daripada Al Jazeera dengan Sheikh Hasina Wazir, Perdana Menteri, sejak 2009. Wartawan tanya tentang nasib
umat Islam di Myanmar. Dia kata, kena guna dengan Bangladesh. Itu masalah Myanmar, bukan masalah Bangladesh. Tengok tanda sekalian makna tentang persaudaraan. Batu Asyad Syed Kutub Rahimahullah menyebut, sempadan kita orang beriman bukan sempadan geografi. Sempadan kita orang beriman bukan sempadan negara bangsa, bukan nation state. Tetapi sempadan kita orang beriman adalah sempadan akidah. Sempadan la ilaha illallah. Di mana-mana seluruh dunia ni tuan-tuan, seluruh buah ni ada mengucap kalimah syahadah, maka itulah saudara kita dan wajib kita bantu jika mereka susah. Kadang-kadang tuan-tuan, saya puas mikir juga, hak kita balik daripada misi Syria, lepas tu nak sambung tahun baru, Happy New Year tuan-tuan. Tengok kalau orang London, kat London sama kat London Bridge, siung bong, orang putih, orang kapil, lepas tu cheers, minum arak. Di Jerman pun hebat tuan-tuan, kalau sambut tahun baru, Perancis pun hebat. Tapi hari ni untuk maklumat tuan-tuan, negara umat Islam lebih hebat lagi sambut tahun baru. Qatar sambut Happy New Year tuan-tuan, habis berapa? 240 juta. Siung bong. Bunga api, Happy New Year, 240 juta. Sangat kontradik dengan tu, kemah pelarian. Tengok royal tuan-tuan, susah. Musim kem, boleh masuk ke Kutub Palung di Bangladesh. Untuk maklumat tuan-tuan, masalah paling besar kita, Bangladesh tu masalah. Dengan misi bantuan. Kalau musim kem, yang senama masuk, sembunyi-sembunyi tu. Dan teksi nak bawa, takut. Betul-betul homecoming NGO pun, takut. Ada NGO yang telah kena tindakan. Contoh, Masjid Mission. Dah kena tuan sekalian. Sebab Jami' Islami, 40 ribu orang nak penjara sekarang. 40 ribu. Berapa orang pimpinan dah syahid mati. Lepas saya ada pertemuan dengan pimpinan Jami' Islami Bangladesh. Hok syahid tu, Maulana Abdul Kalimullah kena gantung syahid. Ustaz Kamur Zaman, biasa datang muktamar kita, syahid kena gantung tuan sekalian. Hok paling last sekali siapa? Syekh Muti'ur Rahman kena gantung tuan sekalian. 40 ribu dah penjara. NGO yang affiliate dengan mereka pun kena tindakan tuan sekalian. Jadi susah nak bantu tuan sekalian. Tuan-tuan, ditangkap beri bantuan ni tuan-tuan, berapa? Apa hukuman tahu? 10 tahun penjara. Ini undang-undang gila apa kita panggil tuan-tuan. Bantu orang 10 tahun penjara. Ini kita di akhir zaman ni tuan-tuan. Kita sebut kita nak bantah hak Piala Suzuki tu. Tuan-tuan tak ingat? Piala Suzuki 2010 tu hak bantah Asian Games. Kita bantah. Selama ya. Jawab oleh pemimpin. Tak boleh nak buat apa. Kita tetap pada semangat ASEAN. Apa dia? Zofan. Zone of Peace, Freedom, Neutrality. Asal tak boleh campur masalah dalam negara ASEAN lain. Jawapan dia agak laku depan Allah tuan sekalian. Tak laku tuan sekalian. Tuan-tuan, hok tahun 2 tahun lepas ni, hok terapun di Andaman tu 6,000 orang terapun. Cuba tak tengok 6,000 ni. Saya tim Malaysia hok terbang pergi tuan sekalian. Dengan ustaz, jangan lupa ustaz Taliban ni. Ustaz Taliban ni payah nak menangis lah. Bukan nak dia kerah hati. Dia kalau dia kalau tahajud orang lain menangis lah. Saya musafir banyak dengan dia pergi ke Pakistan. Memang dia kuat ibadah Ustaz Taliban ni. Apa itu dia menangis sungguh. Apa? Dia suap makan budak-budak ni. Tuan-tuan, 3 bulan mereka terapung. Maksud Indonesia tak bantu, Malaysia pun tak bantu tuan sekalian. Sebab semangat Zofan tadi 6,000 terapung tuan sekalian. Cerita dia nelayan Aceh. Saya pergi kapal nama dia Kuala Langsar tuan sekalian. Mereka keluar ke laut, oh nelayan. Nelayan-nelayan miskin. Saya pergi kapal tu, rumah saya hop Allah, hop Kelantan kan. Rumah Pak Dahak dia panggil. Hak rumah tak ada apa, ventilation hak tak. Jadi rumah tak bilik, tak ada bilik dan segala. Hak kayu pula. Oh miskin semualah. Mereka bila tiba-tiba Assalamualaikum. Gelap tak Allah. Rohia dan segala. Apa nelayan ni buat? Walaupun Navy yang rondo, Navy acu senjata penelayan Indonesia. Nelayan Aceh. Jangan terlibat. Jangan get involved lah, jangan terlibat. Orang Aceh ni berani. Ni buka dada. Tembak kami. Buka dada tuan sekalian. Dia dengar dia cerita kat kami tuan sekalian. Lepas dia tarik tali, dia tarik pergi ke pelabuhan Kuala Langsar. Lepas dia buat kamera. Oh kampung kau keluar. Dia rebuh pisang. Rebuh pergi jamu makan. Bayangkanlah. Lepas ni kebulu tuan-tuan. Hak hidup, hak apa tak ada hujan. Minum tuan-tuan. Tuan-tuan. Mereka dah pemakan ni kami sampai tu. Saya ingat menanak nasi tu. Ustaz Taliban suap nasi. Apa dia telur rebuh, lauk telur rebuh. Sayur air tak sekalian. Dia makan budak tu, dia tak mengah muka dia. Makan.
you know, Allah. Ustaz Talibah tu mengalir mata. Saya tak, Allah tuan-tuan. Nak beritahu. Nak beritahu tanda sekilas. Susahnya segala akidah kita. Dan susah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Dan kita ada tanda jawab. Saya bimbang satu takut pada tanda jawaban. Di hari akhirat tanda sekalian. Dan saya NGO ni. Apabila berlaku Florida 2 ni, kita tangguh 10 malam, 3 tadi kan. 31 ni kita lebih bawah-bawah di Pok Klang pada sekarang. Alhamdulillah. Apabila berlaku desakan ni kuat pada melibatkan G2G tuan-tuan dan apa bagiannya dah mula, ha, dia mula, dia pun dah boleh, ha, boleh setuju lah dengan bawa-bawa kami tuan sekalian. Ha, bayar dia ni tuan sekalian, ha, Myanmar pun okey cara boleh masuk ke situ ni, lepas tu punggah barang ke store. Ha, saya tak setuju, tak setuju mana tuan-tuan, tapi mungkin kita boleh umah barang sikit dan sekarang sebab bentuk simbol kita sampai pijak di Myanmar. Sebab untuk mana tuan-tuan, OIC pun payah nak tak bersama dia pun, pemantau dia pun payah nak rapat ke Myanmar. Sebab apa? Bantahan depan dia pun jahat, kepung hotel penginapan dia tuan-tuan, kepung 2-3 orang, bukan kepung akak manalah kak akak apa tuan-tuan ni, tombak pedang. Ha, macam mana ni, macam Ustaz Makcik dah kena tu. Tak ada makan, tak terkencing lah tuan-tuan rasa tuan. Macam kita tengok beli tu, orang penuh kena ni pedang bawa macam mana tuan-tuan berani. Oh tuan-tuan, punya dahsyat ekstrim di situ tu, dia papa kamu eh, rokok cara berjemaah tuan-tuan, rokok berjemaah mat Allah tuan-tuan punya zalim. Lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar darah tu pada cara ada Nabi ajar boleh tuan sekalian angkat tangan baca kunut nazilah. Ha, macam ni baca mana? Ha? Saya dengar Dr. Imam sini. Ustaz Syukur baca mana? Baca pun nazilah tuan sekalian. Ni cara Nabi ajar tuan sekalian. Nabi pernah sebut biar Allah kita sebut Nahiyan, Banu Amir, Banu Zakwan, Banu Usayyah. Abdelibat dua bangunan, Bir Ma'un dengan Yang Marajid. Tahun 3 dan 4 hijrah tuan sekalian. Yang Marajid dan Bir Ma'unan zaman Nabi. Ada pun sama tuan sekalian. Tapi tu mana dulu Fertilah 1. Kalau tekanan pada Khazan ni buat Fertilah 1. Break the siege. Jadi fold satu mati 9 orang. Baru pun pun tengok, oh yang jahat ni, Israel jahat yang ni tuan sekalian. Ini pun ada mereka ada kampung, mereka start tak ni fold dia dua pula tuan sekalian. Jadi saya rasa kalau macam Myanmar dia ya, mungkin ada tekanan banyak negara ni mungkin VVT juga lah kena dikucilkan, kena setatan antarabangsa tuan sekalian. Dan terbaru pun lupa pun PBB dah sampai pun lah pemantau PBB tuan sekalian. Anu ni antara benda yang kita ambil, kita sebangkit, kita bersuara. Ambil lah tuan-tuan semua diam. Buat ada tengok ajarah, ada orang jual lagu, ada bintang muzik, ada apa tuan sekalian tengok ni apa ni kekat Al-Wazza. Kita pun juga ada luar-luar sana, jadi tak perlu tuan sekalian ni. Tengok apa tuan-tuan sekalian, kilauan emas. Balik awal lah tuan-tuan sekalian. Sebab tu tuan-tuan tak ada pilihan. Selama nak zaman kita Islam, kena kenalilah azab yang sedang berlaku di akhir zaman dan kepungan-kepungan kepada umat Islam oleh musuh Islam. Jadi sekadar itulah perkongsian pada malam ini. Semoga Allah SWT merahmati kita dan Allah SWT mengampunkan dosa-dosa kita. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, sedikitlah tuan-tuan sekalian tahu Muqtafi tu 27 hari Jumaat. Start pada Jumaat tentu kita ada intifal lah kali yang ketiga tuan sekalian. Dan saya pun berada dah untuk kakak-kakak bantu untuk makanan untuk tetamu yang ada. Kita pun jemputan nama orang tuan sekalian untuk tetamu, program dia tetamu tu infak lah tuan-tuan. Kali untuk tuan-tuan pergi tinggal tuan boleh singgah tak tafis anggul lepas LPT tu singgah. Tengoklah itulah kok sumbangan tuan-tuan dulu untuk buat bangunan, buat tafis. Semoga Allah merahmatilah subhanallah tuan-tuan semua. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا الحامدين حمدا وفي نعمه لله المزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna wa qina billahi rabba wa bil islami deena wa Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma 'izz al islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi suri wa fi misr wa fi arakan wa fi yaman wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Allahumma ansur al mustada'ifin wal mazlumin. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.